मर्निङ मनाङ है वेलकम ब्याक टु माई युट्युब च्यानल केडा मनाङमा चाहिँ चिया खाँदैछ हामी चाहिँ अहिले ठ्याक्क 6:30 भइसक्यो होइन जस्ट अब हामी हाम्रो चाहिँ माथि जानु लाग्यो रन्जित भ्लगमा चाहिँ चिया खाँदैछ हाम्रो बाइक चाहिँ त्यहाँ छ भन्नु पऱ्यो कि केडा बाइक त्यहाँ राख्छ होइन स्टार्ट चाहिँ भयो हुन चाहिँ खुसी लाग्यो हामी बसेको होटल चाहिँ उता हेलो हेलो खाइले गएको छ होइन सही हो र अब माथि जान्छ होइन माथि चाहिँ तपाईँहरूले देखाइहाल्छ भ्लगमा होइन यो कस्तो हुन्छ सबैले माया गर्नु पऱ्यो रन्जित भ्लगसँग फर्स्ट टाइम चाहिँ मेरो लङ राइड आउँदैछ है बाइक मनाङ चाहिँ चिया खाँदैछ रन्जित रन्जित भ्लग छ के छ भन्दै त मेरो भ्लग पनि के यहाँ भन्दै अहिले भन्दै त छिटो रन्जित भाइ चिया खाँदैछ रन्जित भाइले अलिक भनिदिन्छ रे मनाङ चामीबाट निस्किन लागेर हामी चाहिँ होइन अब बाइकले के कस्तो गर्छ हेरौँ न त अब मनाङ चामी है यो चाहिँ एउटा हिमल दामी देखिरहेछ म बोलेको साउन्ड चाहिँ कस्तो आउँछ थाहा छैन है मलाई चाहिँ हेलो गुड मर्निङ है सबैजनाले मनाङ राइट होइन आइयो एसएफएन भ्लग र रन्जित भ्लग मनाङ आइसक्यो गाइज सो खुसी नै लाग्यो मलाई नि होइन सही हो सही हो तर मनाङमा एटिएम कार्ड रहेछ ब्याङ्कहरू पनि रहेछ होइन खुसी लाग्यो मलाई चाहिँ जे भने मनाङतिर पनि रहेछ चाउचाउ हालेछ त चाउचाउ हालेछ त्यस्तो भोक लाग्छैन भने मनाङ राइड कडा सही सही परामर्शन दिन नदी होइन नामी छ नामी छ कडा फाइनल्ली तेरो धेरै लिने होइन क्या तेरो मैले चामल हालेको भए चाहिँ दामी रमाइलो गर्नुहुन्थ्यो भने क्या दुइटा सही हो कडा मनाङको मर्सङ्गी नदी होइन टक अब हामी जानुपर्छ बिस्तारै बिस्तारै होइन रन्जित भाइले राइड गरे होइन आज चाहिँ सो नगर्ने रे रन्जित थके लाग रे तै पनि तान्नै खोज्दैन त यार यस्तो चिसो रे भट्टाको देख्छ मनाङको दृश्य गाइस है तपाईँ छ सही हो जे होस् हामी चामेबाट चाहिँ लाग्यो ठ्याक्क 7 बजी निस्केछौँ चामेबाट चाहिँ अब हाम्रो बिस्तारै बिस्तारै दामी आउँछ मनाङ राइट भोटा कुकुर सही हो सही हो धुवा थाले अब रन्जित चिसोले होला छ सही हो कडा मनाङ माथिमा जानु लाग ढुकुरे ढुकुरे ढालसँग पुग्छौँ हामी सौबारीसारी हेर्छौँ होइन त्यसपछि फर्किनुपर्छ बाबा तरिकाले आमा मनाङको भोटिनीहरू कडा सल्लाह अरे यो के थियो सही हो न्यु डे न्यु भ्लग है मनाङ राइड पनि आयो खुसी लाग्यो मलाई चाहिँ जेन बिहान बिहान घामको दर्शन गर्न पाइयो है मनाङमा चाहिँ खुसी लाग्यो कि चाहिँदैन क्या मनाङ राइडले चाहिँ टिभीएस ल्याए पनि हुन्छ होइन टिभीएस एपिस ब्याग ल्याए पनि आउँदो रहेछ नि थाहा हो भेट्नुपर्छ क्या त्यही पनि त्यस्तो कुरो चाहिँ अब नेक्स्ट राइड थियो मुस्ताङ आउँछ कडा मुस्ताङ जाने फेरि रन्जित भाइ र भने होइन बाबा लाग्नुपर्छ आमा मुस्ताङतिर जाने प्लान गरेर जान्छु मैले है अब
Baik, bantu nih, baik itu blogon juga bantu. Sorry. Orang kira mau apa juga kata? Orang ini kata pukul orang itu pukul yang berbuat pukul orang ini. Saya kerana ini sisa kan, ini ada bencana berasa kan, mana enggak kerana? Dah ini. Saya. Anak duduk kau, lama. Ekdom sih kalau macam tu, semua macam ni. Patut orang itu berapa langsir? Orang itu lain. Fordana ke Fordana raja Fordana. Saya orang itu negara Fordana macam ni. Esen orang ini negara dekat apa Fordana? Membeli. Aku juga cium apa ni, na? Saya, asal lambung pergi ni kerana, hanya ni ambil niat ko problem ni kerana ambil tu video upload kerana payah rasa ni, na? Just tahu sah, sahple mah, ni pergi kerana, asal mana pun ni ke? Ranjit blog, ni ke Ramre blog, na? Ekdom mana mohon pergi, mera bayi ke blog? Video kari ramai macam door unjuk, batu ni ekdom firsa. Allah, thik sah. Eh, mah, puli doktor mah, yar. Saya. Aunsa tara, empat tin deh, cuma tapi sekejap. Saya kalau na kari, ekdom speed awal ni baru saja, ekdom slow ride an, rasa ke slow ride an pertama tak kena gini na. Blogger. Mana angko road dekat ana? Road jalan lagi door lag deh, na. Misalnya apa, amro ekdom traffic sor, nusa traffic sor macam amli, sinjan kor macam amli blogger na lari ni kan, apa ni langsung kan nusa ke? Terpapar sabar kor nusa, na amla khushi lai rasa. Ini aku khusi lagi kerana, mana menang, kan? Ranjit, bayi saya ni last khusi lagi rasa malay. Malah tak hilu deh, last door pokok mana hilu? Ini semua satu jantan tak aja. Tu bayi le? Jadi lambung aku sih calpal kau ringan, kan? Alnai, marke jilam asan dah. Mana aku? Eh, asyik main blog lagi puni. Ranjit blog sama meetup mana? Rasa khatrah ada asyik tu apa ni, na? Bawal sekarang nak khusi lagi rasa malam ni, hati bawal sah. Betul tak ke? Saya kata MJ ni orang tu biasa foto di sini juga. Zas foto ni orang MJ main thamogar di sini pernah. Bawal sekarang nak main anak pergi asyik main blogger ride yar. Kita GoPro ni main ni mobile blogger orang tu main yar main beli. Cik sah. Malah blogger interest baru orang tu blogger ni kan? GoPro kini main sah ni jadi kerana mau GoPro pun kini sah juga. Baru mau GoPro sebab kaya kini naya na. Saya kerana mitok am lah ke am awak. Most time di nanti kerana saya batu hati bawa lah ya option pun naja kerana. Saya no alim ni. Malah no alim. Uka logo dengar orang tu kerja merasa anjay beri. Orang orang sih merata jiwu sering aja. Mata baru ni deh, bike orang ni nak main jual kerana nak cari tuh isu ke? Kena kelas cari laksa tu thasa tu tapi ni, na? Esen kan bani kesa offroad king tu king aja tapi ni first time aku road on tu saja kerana amisha beri aisha ke, na? Ma, oh, apa? Mana mahalin? Tiada tu. Ini pun ada na, tiada. Mana orang tu kru, na? Show beri kerana amisha beri aku gumi jadi, na? Saja kerana show beri bancal aja, na? Terus sama ya, macam mana? Show beri aisha ke, mai? Ranjit leh prank ya, ni cuma tu lepas ni. Saya Ranjit vlog eh. Dah ada kan? Cuti, mana buli? Perlu nanti korang tanya. Saya ada yang sama rasa. Esok mau kelir dina Ranjit sahur es kelas. Sabtu tu kena ramai sahur dina mah. Res mana ni ke?
ma handi nai kada kine kaya na transistor aja tuh biasanya bike kalau sok di nai danger oke so kada res handi nai na lihat blog mana rasa asem ensang ya orang itu res handi onza udah bisa so res ayo ma res handi nai kaya biar kaya sok tuh ke orang sih ये मैं भूली डाड़ा अब कला हो लिन म सक्दिन हल्ले पछि त लि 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 भई बाइक कन्ट्रोल गर्न सक्दिन के म जानि फ्राम म त्यो जानु सही कला अति रोवा छ कला यस्तो दामी मजा छ हैन राइड भन्नु यो कला हैन सही हो मैं भूली Asalnya mau vlog ane, Halo, aja nih dah, ada berapa sih? Halo, saya. Terus bawa liuca nih praktis kerja nih, asalnya liuca nih, para sakit aja bahasa nih, na. Boleh dah ke? Lalu pergi nih mau tuh saya, lalu dah ini. Pokan cepok, pok. Bawa power ke? Imal ke power? Saya, saya. Mandi rakyat ke video aja dah. Patra bawa bali. Bawa bali. Aja. Aja, aja, aja. Saya, aku gelap banget, mana rasanya, mana khusyilah rasanya.